Terima kasih Tan Sri mengurusi yang baik hati. Senyum Tan Sri itu cukup menyejukkan kita pada petang-petang ni. Alhamdulillah. Tapi kalau tengok pada orangnya itu dia kurang sikit lah. Dia kadang-kadang masam. Dia mood tak baik. Mood dia kurang baik. Baik, saya nak menyentuh Tan Sri pengurusi B48044-0 kebajikan masyarakat. Tadi disebut oleh pendang sewaktu Sungai Petani bahas. Saya juga nak dapat penjelasan kerana dia juga membabitkan negeri saya sendiri, negeri Kedah, tentang kelewatan selama 2 bulan pembayaran apa nama bantuan ataupun bantuan kebajikan kepada mereka-mereka yang sepatutnya menerima bantuan ini. Saya dipahamkan bahawa sepatutnya pada setiap satu hari bulan mereka sudah pun menerima, dan tadi saya dapat menghubungi apa nama pihak Jabatan Kebajikan, masih lagi belum ada duit dimasukkan daripada daripada pihak kementerian, daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat di peringkat pusat ini. Jadi saya tidak tahu apa akan berlaku untuk tempoh ini, bagaimana apa nama mereka-mereka yang selalunya mengharapkan hanya bergantung besar kepada bantuan-bantuan ini untuk nak menguruskan persoalan kehidupan mereka. Jadi saya fikir bahawa tidak sewajarnya keadaan ini berlaku, sedangkan kita begitu mudah untuk membelanjakan untuk unit pengurusan prestasi dan pelaksanaan pemandu JPM bagi tujuan apa nama untuk membayar fee kepada perunding-perunding sehingga mencecah 66 juta. Kita begitu mudah beri malah kepada syarikat perunding luar negara Amerika, McKenzie & Co, sebanyak 36 juta kita boleh bayar secara begitu pada mudah, makna tidak berlaku tersangkut pembayaran mengikut perjanjian. Tapi sedangkan untuk bantuan masyarakat yang memerlukan bantuan kehidupan ini, tiba-tiba berlaku 2 bulan terlewat daripada bayaran yang sepatutnya. Jadi saya minta, apa masalah yang berlaku di peringkat kementerian ini sehingga berlaku keadaan sedemikian rupa? Sebab saya kira bahawa ini merupakan isu penting kerana kita harus mengutamakan golongan ini. Yang keduanya ialah tadi yang Berhormat sebut waktu apa nama penggulungan perbahasan usul potong gaji ini, Yang Berhormat ada menyebut bahawa ada 300 ribu lebih masyarakat yang miskin dalam negara kita ini, yang 90% lebihnya ia adalah Melayu. Jadi saya nak tanya bahawa apakah jalan penyelesaian untuk nak mengatasi masalah mereka ini, walaupun kita sudah 53 tahun merdeka dengan Melayu menjadi tuan kepada negara, tiba-tiba tuan masih duduk di kebelakang. Tiba-tiba tuan ni lebih terkebelakang daripada masyarakat yang lain. Sedangkan kita selalu bercakap momok bahawa kita pertahankan ketuanan Melayu ini. Malah kalau kita lihat bahawa angka yang peratus yang menunjukkan dari segi pemilikan ikuti kekayaan negara kita ini antara masyarakat Cina, India dan Melayu, Melayu juga terkebelakang daripada Cina dan India. Sedangkan kita kata bahawa Melayu adalah tuan kepada negara kita ini, kononnya tuan kepada negara. Jadi takkan tuan kayuh gerek, tuan kayuh gerek, kuli gerek, faham tak ni? Basikal. Takkan tuan kayuh gerek, gerek pun tak ada spok. Spok tu dia punya jari dia tu. Tuan kayuh gerek, kuli naik Mercedes. Cakap Melayu lah. Ya. Tak, saya cakap bahasa Melayu tu, bahasa Melayu Kedah. Bahasa Melayu tu kalau ke Sungai Petani lagi darat, lagi teruk, simpong. Dah. Jadi takkanlah tuan kayuh basikal, kuli bawa Mercedes ataupun E-Siri. Jadi saya ingin mendapat penjelasan apakah jalan keluar program pembangunan ke arah untuk meningkatkan taraf hidup mereka, meningkatkan apa nama kemampuan dan keupayaan hidup mereka ini untuk mereka itu keluar daripada kategori apa nama kemiskinan tadi.
Kemudian Yang Berhormat, saya juga ingin nak dapat penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri, berapa jumlah bantuan peruntukan yang telah dibelanjakan, iaitu yang dipeturunkan daripada kerajaan pusat ini kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat di negeri Kedah untuk banjir di negeri Kedah sepanjang tempoh banjir berlaku di negeri Kedah ini. Dan juga saya nak tanya bahawa berapa peruntukan kerajaan negeri yang telah diberikan kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat di negeri Kedah. Sebab Yang Berhormat ada menyebut sebelum itu kerajaan negeri Kedah pinggir, tak bagi apa dan sebagainya. Tiba-tiba bila Yang Berhormat pergi ke sekolah Teluk Malik di Jitera, Yang Berhormat tanya pegawai dah berapa banyak duit pusat turun, dia kata sekepiang pun tak turun lagi. Waktu tu lah, waktu tu sekepiang pun tak turun lagi. Jadi Yang Berhormat tanya, ni yang kita duk bagi sardin telur di mana? Ini duit kerajaan negeri, dia katakan. Jadi saya nak tahulah bila dah habis banjir ni, dah surut ni, berapa sebenarnya duit kerajaan pusat yang dipeturunkan untuk Jabatan Kebajikan Negeri untuk dibelanjakan bagi beli sardin, telur, apa, serba mak nenek lah, tola pelekat, seluar dalam, baju dalam dan sebagainya. Kemudian sampai janji nak bagi dapur gas pun ada, tapi ada yang tak dapat. Dia memang saya akui, di kawasan saya, di kawasan saya, Sek Pol, Perdana Menteri, dia orang kawasan saya, abang kepada Macang, abang kepada Macang, dia bawa dapur gas pergi, sudahlah tung gas tak ada. Waktu masa banjir ni, dia bagi semua bahan, tapi gas apa tak bagi. Bila gas tak bagi, dia cari wakil rakyat. Kita lah wakil rakyat bawa keluar gas untuk masak. Baik. Bila habis banjir nak balik ni, dijanjikan nak bagi dapur gas. Jadi sebelum balik tu, dia bawa lah dapur gas. Bawa-bawa, tiba-tiba ada 90 orang di satu tempat di Sekolah Bukit Hijau di Derang. Dia membabitkan beberapa kampung dalam kawasan saya. 90 orang, termasuk yang UMNO tak dapat, yang PAS tak dapat, yang Keadilan tak dapat, yang tak ada parti pun tak dapat. 90 orang tak dapat daripada beberapa racuih keluarga itu. Sedangkan dikatakan dibawa bilangan yang cukup. Sedangkan rupanya bila saya siasat bahawa ada berlaku dibawa kepada orang-orang yang tak ada kena mengena dengan banjir. Jadi akhirnya mereka rasa tersisihlah. Jadi mereka mengadulah kepada saya sebagai ahli parlimen. Jadi saya pun terpaksa lah tanggung 90 buah. Saya bukan nak ungkit, tak apa, saya sedekah lah. Walaupun saya tak ada duit, saya bawa lah hari raya korban, saya bawa dapur dengan daging, gas tak ada lah. Daging korban saya bagi kepada mereka. Sebab saya tak kirim kepada UMNO, saya tahu kalau daging korban kirim ke UMNO macam harap kirim daging kat rimau. Kalau kirim daging kat rimau ni memang ada susah dulu kan? Jadi dia lebih kurang lagu tu lah UMNO ni, maknanya daripada atas sampai ke bawah. Tan Sri tak UMNO, bagus Tan Sri, bagus. Jadi saya dah, saya tak panas Tan Sri, ya. Sejuk, cool. Jadi saya nak minta lah penjelasan bahawa berapa banyak wang yang diperuntukkan untuk banjir di negeri Kedah. Kemudian saya nak dapat penjelasan yang akhirnya P480061, iaitu bengkel daya. Bengkel daya. Saya bayarlah, baguslah, ini satu yang sangat baik, melatih orang-orang OKU, bukan orang kuat UMNO. Orang kuat UMNO ni pun kena latih juga, kadang-kadang dia pun pening juga. Ada dalam biawak ni pun pening juga, dia OKU juga, sebahagian OKU, tapi bukan OKU yang tak ada, yang tak cukup sifat. Depa ni cukup sifat, tapi OKU ni dia kadang-kadang cara fikir yang dia tu nak kena latih. Ya. Awak tak boleh sebut itu. Ya. Sila. Baik. Bengkel ni sangat baik untuk meningkatkan kemahiran keupayaan OKU supaya mereka itu boleh bergantung kepada kemampuan dan keupayaan mereka sendiri dengan latihan berbagai-bagailah jahitan dan sebagainya. Tetapi satu perkara yang saya nak sebut di sini ialah bagaimana kerajaan untuk nak memasarkan hasil-hasil yang dibuat oleh OKU ini, khususnya yang dikeluarkan oleh bengkel daya sendiri. Bukan sahaja OKU yang buat secara personal, tapi dibuat di bengkel daya di bawah Jabatan Kebajikan. Sebab saya lihat bahawa tidak ada usaha yang serius untuk nak memastikan pemasaran kepada hasil-hasil yang dibuat oleh OKU. Contoh saya katakan,
sekadar kementerian ataupun jabatan buat baru-baru ini untuk memasarkan produk OKU dalam program PDK di Taman Tasik Titi Wangsa. Itu sekali. Kemudian habis tu dia orang bawa baliklah barang dia apa. Tetapi tidak ada usaha bagaimana mereka nak memasar. Sedangkan umpamanya saya tunjuk contoh bahawa agensi di dalam kementerian yang Muhammad sendiri pun tak ambil barang-barang daripada yang dihasilkan oleh bengkel daya. Ini saya telah dipahamkan. Tak ambil barang-barang yang dihasilkan oleh bengkel daya. Contohnya toyu. Kicap-kicap tadi. Kicap. Ada bengkel daya di Sungai Petani ini, dia buat toyu. Kicap. Bukan toyu dia lain. Dia toyu. Sedangkan apa nama institusi-institusi di bawah kementerian yang berhormat macam rumah asrama Sinar Harapan dan sebagainya, sepatutnya boleh ambil daripada bengkel daya ini sebagai pembekal toyu kepada mereka, bayar kepada bengkel daya. Tetapi sebaliknya institusi-institusi ini ambil daripada pembekal yang lain. Jadi saya kira bahawa sepatutnya kita boleh meningkatkan hasil pendapatan kepada bengkel daya dan boleh beri kepada mereka OKU yang terlibat dalam bengkel daya ini. Ini satu contoh. Begitu juga dengan cadar. Di Sungai Petani saya dipahamkan buat cadar. Selain daripada toyu, buat cadar. Ada juga komen mengatakan cadar OKU ni tak apa? Tak ada kualiti. Iyalah, nak duduk di asrama, takkan di asrama Sinar Harapan ni sebab padahlah duduk pakai apa nama cadar hak yang dia punya kualiti kontrol dia agak apa nama lemah dan sebagainya, padahlah nak pakai. Tapi tak ambil cadar daripada bengkel daya. Sedangkan saya katakan bahawa hasil apa nama yang dibuat oleh bengkel daya ni ada yang ada kualiti, ada yang tidak kualiti, itu saya akui. Umpamanya coklat. Di Sungai Petani juga. Di Sungai Petani juga bengkel daya. Coklat itu sangat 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 baik. Sehingga menarik perhatian apa nama syarikat-syarikat daripada Jepun untuk mengambilnya. Tetapi tidak ada usaha daripada pihak kerajaan sendiri, pihak apa nama kementerian yang sepatutnya bagi saya bahawa boleh mengarahkan kepada dibawa ke dalam kabinet untuk memastikan supaya asrama-asrama yang lain di bawah kementerian yang mau apa boleh ambil cadar, institusi yang lain dan sebagainya boleh ambil barangan-barangan yang dikeluarkan, yang dihasilkan oleh bengkel daya khususnya oleh OKU ini. Jadi itu yang saya nak bahas. Terima kasih, Tuan Sri.